Tuh. Astagfirullahaladzim. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Ramadan. Alhamdulillah kita direzekikan untuk bertemu lagi dengan bulan Ramadan dan bersama-sama pada petang ini untuk meneruskan perkongsian kaedah PDPR interaktif prasekolah anjuran JPN Negeri Selangor. Okay, untuk pengetahuan cikgu-cikgu, saudara-saudari semua, saya Cikgu Faizah Hanim binti Mansor dari SK Putra Heights 2 merupakan moderator sepanjang kursus kita pada petang ini. Okey, saya mewakili tim PPD Petani Perdana. Kami merupakan pasukan yang ketujuh bagi kursus ini. Dan pada petang ini bersama saya di studio ada tiga orang guru yang akan berkongsi ilmu bersama kita semua. Iaitu yang pertama ialah Cikgu Azhar bin Hussein dari SK Pusat Bandar Pocong 1 yang akan menunjukkan kepada kita semua bagaimana untuk menggunakan aplikasi Kahoot di dalam PDP. Okey, selepas Cikgu Azhar, kita akan bersama dengan Cikgu Muhammad Fahmi bin Abdul Halim daripada SK Section 19. Cikgu Fahmi akan bersama kita untuk menunjukkan penggunaan aplikasi Canva. Dan kemudian yang terakhir, yang ketiga, kita akan bersama dengan Cikgu Muhammad Fazri bin Ibrahim daripada SK Section 7 yang akan berkongsi tentang penggunaan Zoom dalam PDP. Okey, bagi memulakan kita punya kursus pada petang ini, saya ingin menjemput Puan Zulimah binti Mukit iaitu penolong pengarah Sains Sosial Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Selangor merangkap penyelaras prasekolah Negeri Selangor untuk menyampaikan sedikit kata aluan sebagai pembuka bicara kursus kita pada petang ini. Dipersilakan Puan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati Puan Zahidi binti Ghazali, penolong pegawai prasekolah PPD Petaling Perdana, barisan penceramah kita pada hari ini serta guru-guru guru-guru yang dapat bersama-sama kita dalam slot yang ketujuh PDP berkesan secara interaktif bersama guru-guru prasekolah. Terima kasih kepada cikgu-cikgu yang dapat bersama-sama untuk slot kita hari ini, iaitu slot, ada tiga slot untuk hari ini, iaitu slot Canva, Zoom dan Kahoot. Jadi dengan adanya slot yang ketujuh ini, harapan kami di peringkat JPN Selangor agar guru-guru dapat mempraktikkan aplikasi ini bersama murid-murid di sekolah. Walaupun cikgu-cikgu telah bersemuka bersama murid-murid, namun aplikasi ini masih boleh dipraktikkan. Tahniah saya ucapkan kepada Puan Zalini serta tim guru-guru prasekolah PPD Petaling Perdana selaku penyelaras untuk program kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Atas kata pembuka bicara tadi, nampaknya kita punya guru yang akan berkongsi ilmu pada petang ini dah tak sabar dah. Jadi saya rasa cikgu-cikgu pun dah boleh anticipate apa yang akan disampaikan selepas ini. Jadi saya nak menjemput Cikgu Azhar bin Hussein dari SK Pusat Bandar Pocong 1 untuk berkongsi ilmu tentang penggunaan Kahoot dengan kita semua. Okey, dipersilakan Cikgu Azhar. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang kepada semua. Pertama sekali, saya nak ucapkan terima kasih kepada Puan Moderator kita pada hari ini, Cikgu Hanim. Apa khabar Cikgu Hanim di sana? Alhamdulillah, terima kasih Cikgu Hanim. Jadi sebelum jauh kita berlayar, izinkan saya untuk perkenalkan diri. Nama saya Cikgu Azhar bin Hussein. Saya merupakan guru di SK Pusat Bandar Puchong 1 selaku guru prasekolah daripada tahun 2017. Jadi pada hari ini saya nak buat satu perkongsian cikgu-cikgu semua tentang satu aplikasi yang kita panggil sebagai Kahoot. Jadi apa itu Kahoot? Kahoot ni secara mudahnya satu aplikasi untuk kita buat games dalam PDPR kita. Jadi cara untuk penggunaan Kahoot ni ada dua. Pertama, cikgu boleh akses daripada telefon bimbit cikgu menggunakan, cikgu kena download aplikasi Kahoot ni daripada Play Store ataupun App Store cikgu. Ataupun yang kedua, cikgu boleh akses terus daripada portal Derima. Jadi disebabkan asbab kekangan masa pada hari ini, saya akan tunjukkan macam mana nak gunakan aplikasi Kahoot ni melalui portal Derima. Jadi kenapa saya pilih Kahoot cikgu-cikgu? Sebab yang pertama, ianya cepat. Boleh dibuat secara cepat melalui function spreadsheet yang akan saya tunjuk sebentar lagi. Dan yang kedua, ianya mudah, senang untuk cikgu takbir urus. Senang cikgu nak buat, mudah murid nak guna. Senang untuk cikgu collect data ataupun cikgu buat pentaksiran di akhir PDPR cikgu. Dan yang ketiga, pada pendapat saya, aplikasi Kahoot ini sangat menarik dari segi audio dan visual berbanding dengan aplikasi yang lain. Jadi, Kahoot ni boleh digunakan secara online ataupun cikgu boleh guna sewaktu kelas bersemuka. Yang ini saya akan tunjukkan di akhir pembentangan. Jadi, pada hari ini, apa impak yang kita nak tengok daripada penggunaan Kahoot ni? Saya nak tunjukkan bahawa cikgu boleh jimatkan masa. Kenapa saya pentingkan perkataan penjimatan masa? Sebab saya lihat waktu PKP hari itu, ada cikgu yang terpaksa spend masa sehingga satu hari untuk buat satu topik ataupun satu PDPR selama 1 hingga 2 jam. Preparationnya perlukan satu hari. Dan ada cikgu terpaksa korbankan masa hujung minggu sebab terpaksa buat 2-3 kali kelas. Sedangkan Kahoot ni cikgu boleh buat sekali, tapi murid boleh buat, murid boleh join bila-bila masa sahaja. Jadi dekat sini saya nak tunjukkan pertama cara untuk buat Kahoot. Jadi dekat sini adalah paparan template Kahoot. Saya cadangkan cikgu buat je template yang kosong sebab template yang lain ni dah ada slide-slide dia. Nanti cikgu terpaksa delete. Jadi saya nak tunjukkan cara untuk buat daripada template yang kosong. Jadi kat sini cikgu pergi dulu dekat butang setting dekat bahagian kiri sebelah atas. Okey, dekat setting ni cikgu kena masukkan tajuk. Jadi tajuk yang kami pilih pada hari ini adalah mengenal nombor. Yang ni wajib dia diisi. Jadi description ni maksudnya info lebih. Ini cikgu nak buat boleh, tak nak buat pun tak apa. Mengenal nombor 1 hingga 9 ataupun 10 lah contoh. Lepas tu boleh save Kahoot ni dekat mana-mana bahagian. Kalau cikgu ada 2-3 Kahoot, cikgu boleh save lah. Lepas tu dia ada branding. Macam saya memang tak ada branding, jadi tak perlu. Seterusnya, untuk lobby video dengan lobby music ni, maksudnya paparan awal Kahoot tu dia akan ada video ataupun cikgu boleh pilih music. Dia salah satu sahaja cikgu. Jadi saya nak pilih video. Kalau cikgu pilih music, kat sini ada music, cikgu pilih je. Kalau nak pilih video, cikgu terus pergi kepada laman YouTube. Cikgu ambil je URL dekat laman YouTube. Contohnya, mengenal nombor. Okey, saya nak ambil video yang ni. Klik. Lepas tu, kita copy URL. Kita paste dekat Kahoot kita. Senang saja cikgu. Jadi, ini dah. Seterusnya, cover image ni maksudnya muka depan ataupun paparan utama kita punya Kahoot. Mula-mula sekali itu cover image kita. Jadi untuk pilihan kat sini ada dua. Sama ada cikgu nak buat image library ataupun boleh upload image.
Tapi saya nak tunjukkan hari ini untuk free user sahaja. Jadi kalau cikgu pilih dekat image library ni, dia banyak, kebanyakannya adalah untuk premium ataupun yang berbayar, untuk account yang berbayar sahaja. Jadi saya cadangkan cikgu upload image sahaja. Ha, sebelum cikgu mengajar tu kan, cikgu pilih dah, cikgu dah tahu kan topik apa, cikgu download awal-awal apa gambar, apa bahan yang cikgu nak guna. Ha, jadi terus waktu nak buat tu tak perlu dah kita nak cari. Ha, jadi senang kerja. Seterusnya, pilih language. Saya nak ajar dalam bahasa Melayu. Kita pilih bahasa Melayu. Visibility ni maksudnya siapa yang boleh access cikgu punya games ni. Ha, jadi kalau cikgu buat only tu, maksudnya cikgu je boleh guna. Orang lain tak boleh nak menggunakan aplikasi ataupun game yang cikgu dah buat ni. Ha, kalau cikgu buat everyone, orang dekat Zimbabwe pun boleh guna cikgu punya Kahoot yang dah siap ni. Jadi itu saja untuk setting Kahoot. Jadi dah siap kita setting, kita tekan done. Okey, dekat sini adalah paparan utama soalan dia. Yang pertama, dekat sini saya nak tunjukkan add question. Jadi dekat Kahoot ni ada banyak function, tapi untuk free user hanya ada 3 saja. 1, 2, 3. Yang ini adalah present info ni, dia lebih kepada PowerPoint cikgu. Kalau cikgu dah pernah buat PowerPoint, contohnya tajuk mengenai nombor kan, ada nombor 1, nombor 9, cikgu dah ada, cikgu boleh import saja slide ataupun boleh add slide kalau cikgu nak ajar nombor 1, 2, 3 cikgu nak ajar. Jadi cikgu boleh buat satu-satu slide tu. Ha, jadi hari ini saya rasa tak perlulah tunjuk yang slide-slide ni. Jadi saya nak teruskan kepada dua function utama untuk free user. Yang pertama adalah quiz, di mana ada satu soalan, ada 4 jawapan. Kedua, true or false, betul atau salah. Jadi dekat sini saya nak tunjukkan macam mana kita nak ambil soalan daripada orang lain punya. Ha, jadi menggunakan question bank. Jadi dekat sini cikgu type je mengenal nombor. Kalau cikgu malaslah nak buat, jadi kita boleh cari je dekat sini. Ha, tengok kat sini ada 56 orang buat topik yang sama tentang mengenal nombor. Jadi cikgu boleh ambil soalan mana yang cikgu nak. Ha, nombor berapa kat ini? Contohlah satu saya ambil. Terus ada dah kat belakang ni, nampak? Jadi lagi cikgu nak buat yang mana? Okey, ada kat ini nombor 1. Okey, ambil juga yang ni. Terus ada. Okey, close. Okey, jadi kat sini dah siap lah dua soalan cikgu. Senang je, ambil yang orang punya je. Ha, jadi saya nak tunjuk ini contoh quiz tadi. Satu soalan, 4 pilihan jawapan. Yang ni adalah true or false. Satu soalan, betul atau salah. Okey, tadi dah kita tengok question bank. Seterusnya kita pergi kepada yang saya cakap mudah tadi adalah menggunakan spreadsheet tadi. Jadi kat sini cikgu kena download dulu dia punya template. Jadi saya nak tunjukkan. Okey, templatenya begini cikgu. Jadi kat sini dia ada soalan, cikgu boleh terus type. Tak silap dia ada 100 soalan. Cikgu type je soalan dia kat sini. Type jawapan pertama, kedua, ketiga, keempat. Masa limit untuk menjawab berapa, kat sini dah memang set untuk 60 second. Lepas tu kena pilih jawapan mana yang betul. Jawapan 1 ke, 2 ke, 3 ataupun 4. Jadi cikgu dah siap type semua. Yang ni cikgu boleh buat secara offline tau. Cikgu save. Macam saya tak nak lah, saya tak guna. Lepas tu cikgu terus select file ataupun re-upload balik dekat sini. Cikgu tekan butang upload. Terus Kahoot ni akan tolong generatekan question tu untuk cikgu. Ha, tapi semua question dia adalah dalam bentuk quiz lah macam ni. Cuma dia tak ada gambar lah. Kalau cikgu nak add on gambar lah balik, cikgu boleh masukkan satu persatu lah. Jadi okay, ni dah habis. Saya nak tunjukkan function kat tepi ni. Ini adalah question type. Sama macam add question tadi. Pilihan jawapan dia. Okay, untuk quiz ada pilihan berapa second. Point. Kalau untuk soalan yang susah boleh buat double point. Dan answer option dia memang untuk free user boleh single select sajalah. Jadi sama juga dengan true or false. Cuma kat sini tak banyak, ada masa dengan point je. Jadi itu untuk setting. Jadi kat sini saya nak tunjukkan cara macam mana kita nak buat soalan tu, kita nak buat sendiri. Okey, contohnya soalan pertama, kita upload image. Saya dah ready awal-awal. Kita masukkan. Okey, yang ni. Salah-salah. Semula. Okey. Yang ni. Okey. Manakah objek yang menunjukkan
tunjukkan bilangan 4. Contoh. Oh, ini true or false eh? Adakah ini nombor 2 contoh? Adakah ini nombor 2? Betul ke salah? Ha, kalau betul, cikgu buat kat true lah. Kalau salah, cikgu buat false. Kalau cikgu tak klik, takkan ada jawapan lah untuk soalan cikgu. Macam kat atas ni memang saya import daripada orang lain punya Kahoot, dah memang ada jawapan lah. Okay, jadi yang ini untuk true or false. Jadi saya nak buat yang lain. Jadi saya nak buat yang quiz. Jadi yang quiz. Sini saya nak masukkan contoh yang ni lah. Objek manakah menunjukkan bilangan 3? Contoh. Okay, yang ni saya nak buat gambar. Jadi cikgu terus pergi dekat jawapan yang pertama. Dekat sebelah kanan ni ada gambar macam gambar ni. Cikgu pelik upload image. Jadi masukkan. Okay, lagi. Kita pilih lagi. Tak naik tadi ya. Sekali lagi. Ha, ni sebenarnya masalah lain je cikgu. Sepatutnya okey je. Okey. Last one. Saya nak pilih gambar yang ni lah. Okey. Objek manakah menunjukkan bilangan 3 cikgu? Okey, bunga. Buat betul dekat bunga ni. Kita nak buat satu lagi soalan kuis. Tapi kita tak nak guna gambar. Okey. Saya nak gambar yang ni lah. Guna gambar ni. Berapakah bilangan guli di bawah? Okey, kita buat 2, 3, 4, 5. Ah, ini ada berapa guli cikgu? Ada 5. Cikgu pun buat dah dekat 5. Okey, contohnya cikgu nak buat 5 soalan je. Ah, jadi cikgu dah siap dah 5 soalan cikgu. Kalau tak silap saya, Kahoot ni dia boleh buat sehingga 100 soalan dalam satu link yang samalah. Jadi dekat sini, contohnya saya memang dah siap dah sampai 5 je. Cikgu tekan done. Okey, bila dah tekan done, kita terus boleh play cikgu. Jadi pilihan untuk bermain ada 2. Yang ni untuk virtual classroom dan yang ini untuk assign. Jadi yang assign ni saya tunjukkan kejap lagi, saya nak tunjukkan untuk virtual classroom. Tekan teach. Jadi untuk virtual classroom ni maksudnya sesi game ni berjalan secara live. Contoh macam kita live sekarang ni. Jadi kat sini cikgu boleh pilih one versus one ataupun team versus team. Maksudnya secara berkumpulan, contohnya kalau dalam kelas saya memang akan gunakan team versus team lah. Saya bagi dua ataupun tiga peranti device, telefon boleh, tablet boleh, laptop boleh dekat murid. Jadi murid akan secara berkumpulan menjawab menggunakan satu device tu. Jadi ataupun yang ni kalau cikgu menggunakan aplikasi Zoom, jadi dia boleh buat secara klasik, murid-murid sendiri boleh buat. Jadi dekat sini dia punya setting lah. Jadi saya buat setting kat sini. Dekat sini saya tak on kan show question and answer ni on player device. Kalau cikgu buat yang ni, kalau gunakan Zoom, jadi seeloknya on lah yang ni supaya murid boleh tengok jawapan dan juga soalan. Kalau tak, nanti murid dapat tengok bentuk-bentuk dia je. Saya tunjuk macam mana. Sekarang ni saya nak masukkan yang klasik dulu. Okay, kita tengok eh. Okay, yang klasik kita sedang loading. Jadi klasik ni one versus one. Saya nak tunjukkan. Jadi saya ada dua peranti saya nak masuk. Jadi dekat sini awal-awal tadi kita dah masukkan video, jadi paparan dia akan naik video lah. Saya tak tahu ada music ke tak, sepatutnya ada music lah. Okey, cikgu terus pergi kepada cikgu punya Kahoot dekat telefon bimbit. Okey, cikgu nampak kat atas ni ada nombor pin kan? Jadi kejap saya nak tukar paparan kepada video. Okey, mana?
Okey, dekat sini. Cikgu masuk kat sini. Ada. Ana. Enter pin. Okey, terus masukkan cikgu punya apa? Nombor pin tadi. Yang dekat atas ni. Contoh saya masukkan 6580158. Saya pun enter. Ini menggunakan telefon bimbit ya, yang kena download dekat Play Store atau App Store. Jadi kena masukkan nickname, saya masukkan Azhar. Okey, go. Jadi, okey, terus naik nama saya kat sini, nampak? Nama Azhar. Jadi seorang. Contohnya ada satu lagi. Cikgu punya device. Jadi saya masukkan satu lagi. Mana Kahoot? Enter pin, sama juga. Sebenarnya memang saya menggunakan telefon bimbit cikgu untuk buat Kahoot ni. Sebab boleh buat kat mana-mana je kan. Tapi kalau guna aplikasi Portal D5 ni cikgu, cara nak guna paling mudah adalah menggunakan laptop lah. Nickname yang kedua ni saya tulis Azhar 2. Okay, cikgu tengok ya. Terus naik Azhar 2. Jadi contoh dah cukup dah anak murid cikgu. Contohnya anak murid cikgu memang dua orang je. Jadi cikgu terus tekan start. Okey, start. Terus naik mengenal nombor. 3, 2, 1. Okey, soalan pertama. Nombor berapakah ini? Nombor berapa ni cikgu? Nombor 3. Nombor 3 pilihan dia warna hijau. Cikgu tekan warna hijau. Tapi sekiranya cikgu menggunakan macam setting tadi, dekat paparan murid akan nampak begini je cikgu. Ha, nampak pilihan ni je cikgu. Jadi cikgu murid kena tengok dekat paparan guru. Warna hijau tadi kita pilihkan. Saya tak sempat nak tekan device saya satu lagi. Jadi hanya satu je menjawab. Sepatutnya ada dua jawab kan. Tapi disebabkan saya nak tunjukkan dekat saya punya iPad ni, saya tak sempat nak tekan jawapan. Jadi inilah. Satu je yang sempat jawab, satu lagi tak sempat jawab. So, seterusnya. Jadi dekat device saya yang pertama yang saya sempat jawab tadi, dapatlah markah dia 89. Dekat device kedua ni tak jawab, tak sempat jawab, kosong, telur ayam. Jadi seterusnya. Kita tengok soalan yang kedua, adakah ini nombor 1? Betul ke salah cikgu? Bentuk diamond ke bentuk segitiga? Contoh boleh jawab diamond, diamond cikgu. Tekanlah diamond. Satu saya tekan diamond. Device satu, satu lagi saya tekan diamond juga, tapi saya tekan lambat sikit. Okey, dua-dua jawab, tekan jawapan yang betul, tapi masa yang berbeza. Cikgu tengok ya. Okey, dekat sini, untuk device pertama saya, 770. Device satu ni, 770 markah dia. Tapi device yang kedua, 693. Jawapan yang sama, tapi markah yang berbeza. Maksudnya, siapa yang jawab dahulu, markah dia lebih banyak. Okey, soalan seterusnya, adakah ini nombor 2? Contohlah satu jawab diamond, satu lagi tekan segitiga. Jadi satu betul, satu salah. Dia akan tunjukkanlah. Jadi yang betul je, yang akaun saya yang kedua je yang dapat markah. Akaun satu tetap sama. Sekarang ni persaingan sengit. Objek manakah menunjukkan bilangan 3? Yang ni kita buat tadi. Objek mana cikgu? Bunga. Bunga yang mana? Diamond. Okey, dua-dua jawab diamond. Sekarang ni markah dah hampir sama. Jadi yang ketiga, seterusnya yang terakhir sekali, 5/5. Berapakah bilangan guli di bawah? Warna hijau. Tekan. Guna warna boleh, guna simbol pun boleh. Okay, terus akan naik podium berapa markah. Sebab saya dua orang je. Dua device je tadi. Kan menarik tu cikgu. Dia punya music. Itu untuk yang pertama. Jadi saya nak tunjukkan cara nak guna yang kedua. Okay. Tadi yang ni sama je, untuk team versus team pun sama juga.
Jadi ni untuk assign. Assign ni cikgu boleh buat ikut waktu. Contohnya, cikgu nak buat 16 hari bulan atau 17 hari bulan lah. Waktu dia boleh buat masa, tak nak masa pun boleh. Boleh ubah-ubah soalan, masuk soalan 5 naik jadi soalan 1 pun boleh. Yang ni nickname generator ni saya tak galakkan cikgu guna sebab nanti cikgu tak dapat pantau murid mana yang jawab, murid mana yang tak jawab. Ha, sebab saya memang kongsikan Kahoot saya kepada 3 kelas. Jadi saya akan suruh murid tulis nama dengan kelas dia. Contohnya Amir Pracekap. Ha, jadi terus saya tahu ni kelas saya. Ataupun yang kelas lain, saya tengok cikgu kelas lain lah. Dan dia ada player limit sehingga 100 sahaja. Contohnya kalau cikgu mungkin ada cikgu lain nak guna juga. Jadi cikgu tu kena import cikgu punya soalan je lah. Senang saja. Lepas cikgu tekan create, terus akan naiklah soalan kat sini. Contohlah saya create lah. Jadi kat sini akan naiklah. Ini paparan dia, berapa lama yang dah main. Ini cara nak invite dia. Cikgu boleh bagi nombor pin. Macam tadi juga, murid masukkan nombor pin tu dekat device masing-masing. Ataupun cikgu boleh copy URL, cikgu masukkan dekat WhatsApp ataupun Telegram. Ataupun cikgu boleh kongsi dekat Google Classroom, dekat Facebook, Twitter pun boleh. Jadi itu sahaja untuk hari ini. Jadi impaknya di akhir sesi perkongsian saya, sememangnya Kahoot ni dapat jimatkan masa, cepat, mudah dan juga lebih menarik. Itu saja. Terima kasih. Saya serahkan semula kepada Cikgu Hanim. Dipersilakan. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Okey, waalaikumsalam Cikgu Azhar. Terima kasih atas perkongsian tadi. Okey, jadi macam mana cikgu? Rasa-rasa boleh tak kita gunakan di dalam kelas? Bagi saya tak ada masalah sebab kebanyakan kita ada TV dalam kelas kan. Kita kebanyakan kelas pun ada komputer. Jadi sekiranya kita gunakan dalam kelas, kita boleh bahagikan murid dalam kumpulan dan kita pun dah ada perantian cukup sebenarnya. Gunakan laptop cikgu, komputer dan satu lagi mungkin guna handphone. Jadi dah ada 3 peranti. Di situ kita boleh buat pertandingan di antara murid kita dan dia boleh tengok dekat TV juga kita boleh kita sambungkan pada laptop secara real time. Jadi dia boleh tengok competition antara kumpulan dia tadi ni menjawab soalan quiz yang cikgu sediakan dalam Kahoot tadi. Jadi harap maaf juga tadi sepatutnya ada audio masa-masa cikgu Azhar tunjukkan macam mana nak kita nak set up Kahoot tadi, tapi ada masalah teknikal menyebabkan audio tu tak keluar. Tapi saya rasa cikgu dah dapat macam mana sedikit sebanyak nak menggunakan Kahoot di dalam PDP. Dan jangan lupa cikgu, bila cikgu buat tu quiz tu, setkan visibility untuk kepada untuk membolehkan semua orang access. Set kepada everyone instead of only you. Bila cikgu set for everyone tu, nanti semua orang boleh access. Tak kira lah murid tu berada di mana pun, di negara mana pun. Bak kata cikgu Azhar tadi dan Rizim buat buih pun boleh. Jadi cikgu jangan lupa ya. Harap boleh dimanfaatkan nanti. Okey. Seterusnya kita akan beralih ke slot yang kedua bersama dengan cikgu Muhammad Fahmi daripada SK Section 19. Cikgu Fahmi akan berkongsi tentang penggunaan Canva dalam PDP. Jadi dipersilakan Cikgu Fahmi. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam transformasi. Terima kasih diucapkan kepada puan moderator kita pada petang ini, Cikgu Hanim. Okey, sebelum saya teruskan dengan slot daripada saya perkenalkan diri dulu. Saya Cikgu Muhammad Fahmi bin Abdul Halim, guru prasekolah di SK Section 19 Shah Alam. Jadi pada petang ini saya akan kongsikan sedikit bagaimana cara perkongsian kita pada petang ini mengenai dengan aplikasi Canva. Baiklah, aplikasi Canva ni kita boleh masuk dia daripada platform Delima. Dan kita gunakan ID MOE kita ataupun email MOE lah daripada ID Delima tu untuk mendapatkan full access ataupun account premium
daripada Canva ini sendiri. Kalau kita masuk menggunakan email pribadi, kita hanya dapat version free trial sahaja. Okey, kalau kita lihat dekat sini ada macam-macam fungsi yang kita boleh gunakan dekat dalam Canva ni. Okey, ada macam-macam fungsi yang kita boleh gunakan daripada Canva. Okey, cuma hari ni saya nak kongsikan mengenaan berkenaan dengan presentation. Okey, macam mana kita nak create satu presentation untuk mengajar anak-anak murid kita. Okey, dalam presentation ni, dekat dalam presentation dia ada template-template yang telah pun disediakan. Okey, ada banyak sangat template macam mana kita gunakan dekat dalam PowerPoint tu. Kat sini pun sama juga. Okey, kita klik saja contoh satu template, dan setiap satu template ni disediakan ada 16 pages. Okey, contoh saya ambil yang ni untuk muka hadapan. Okey, kita boleh edit dia, kita tukar. Contoh kat sini kita buat kelas prasekolah. Okey, tajuk untuk presentation kita, kita buat mari belajar nombor 1 hingga 10. Kita baiki sikit sini bersama Cikgu Fahmi. Okey, ni tulisan dia besar sikit kan. Okey, kita kecilkan tulisan dia. Tulisan boleh kecilkan, kita boleh edit sama je macam mana kita buat dekat dalam PowerPoint. Okey, kita kecilkan sikit tulisan. Okey, ngam. Okey, sekarang dah siap satu slide. Okey. Untuk pergi ke slide yang seterusnya, dekat bawah ni ada fungsi add page, ataupun dekat atas ni kita boleh tambah, ada butang tambah ni. So kita klik sahaja pada butang tambah. Okey, contoh yang ini saya nak pakai page untuk slide ni pakai design yang ni lah. Okey, yang ni kalau tak nak kita boleh delete sahaja. Tak nak kita tekan, kita delete. Okey. So sekarang ni dekat sini contoh saya nak masukkan gambar. Macam mana saya nak masukkan gambar? Okey, dekat sini ada fungsi foto. Bila kita klik sahaja dekat foto ni, ada macam-macam contoh gambar yang ada dekat sini. Kita boleh search online direct kan, Cik Jago. Okey, contoh kat sini saya cari number 1 sebab ini kita nak buat tadi number 1 sampai number 10 kan, nombor 1 sampai nombor 10. So saya nak letak nombor 1 dulu dekat sini. Okey, bila kita klik sahaja gambar ni, dia akan automatik masuk. Kita tak payah drag dia masuk, kita tarik ke tak payah. Kita klik sahaja, dia terus ada dah dekat dalam kita punya slide. Okey, so kalau gambar ni kecil, kita boleh besarkan. Kita besarkan dia. Kita tarik dia bagi besar sikit. Macam tu. Okey. Okey, so dah siap satu slide. So untuk pergi ke slide seterusnya, tekan sahaja add page. Okey, kalau yang ni kita nak pakai balik template tu kat mana? Dia ada dekat atas ni, cikgu, dia dekat sini. Okey, kita klik balik pada template. Kita nak cari yang mana pula rasanya kita nak pakai. Tengok yang mana rasa-rasanya nampak macam menarik. Okey, contoh saya nak pakai yang ni pula lah. Okey. Yang ni katakan saya rename dia kepada, saya tulis nombor 2. Okey. So yang ni tak nak pakai, delete. Yang ni pun tak nak pakai, kita delete. Okey, katakan saya ada simpan gambar dekat dalam laptop saya ni, saya nak pakai. Saya nak masukkan dia dekat dalam ni. Macam mana caranya? Okey, kita pergi sahaja ke bahagian upload. Okey. Gambar yang kita telah simpan dekat dalam folder tadi kita masukkan dekat sini. Kita klik sahaja pada upload media, ataupun kita buka sahaja folder tempat kita simpan gambar tu. Okey, contoh saya buat dekat sini, dekat bahagian desktop saya ada buat satu folder. Okey, ni kita masukkan semua dan kita drag sahaja dia masuk dekat sini. Tu nampak dia masuk. Yes. So semua gambar kita yang dekat dalam folder ni tadi dia dah masuk dekat sini. Okey. Sekarang kita nak masukkan balik gambar yang telah kita up dia dekat dalam storage drive ni. Okey, so kita klik saja dekat gambar nombor 2. Dan dia dah ada kat sini. Okey, so kita ubahlah kedudukan dia dekat mana yang kita rasa sesuai
Gambarnya kita nak besarkan, kita boleh besarkan, tak ada masalah. Okey, ni dah siap. Kita pergi kepada page yang seterusnya. So kita tekan add page. Okey, untuk page baru ni saya nak pakai design yang ni lah. Saya nak pakai design yang ni. Yang ni saya tak nak pakai, delete dia. Yang ni nak rename, kita tulis sini, jom tonton video nombor. Okey. Ni kita tarik dia, letak dekat bawah sikit lah. Kita tarik dia, letak dekat bawah sikit. Ataupun yang ni kita jadikan dia punya tajuk dia. Okey, dekat sini kita jadikan dia punya tajuk. Okey. Kita nak ajak semua untuk tonton video. Kita tambah slide yang seterusnya, kita pakai design yang sama. So yang ni kita buang, tak nak pakai. Yang ni pun buang, kita tak nak pakai. Kita nak masukkan video. Okey. Sama juga dengan video. Video tadi kalau kita ada simpan dia video dekat dalam laptop kita, kita boleh masukkan dekat dalam drive ni gunakan fungsi yang sama macam tadi. Buka dekat mana video kita simpan tu, just kita drag masuk dia sahaja dia dekat sini. Kalau kita nak search video yang dah disimpan dekat dalam ni pun boleh. Contoh kita cari nombor 1 ke 10. Ada tak disimpan? Contoh dekat sini ada video-video macam ni. Ini video contoh dia lah daripada Canva ni sendiri. Okey, kalau kita nak masukkan video secara direct daripada YouTube pun boleh. Nampak dekat sini dia bersambungan dengan macam-macam aplikasi. Ada Google Drive, ada Instagram, Facebook. TikTok je yang tak ada dekat sini. Okey. So kita klik kepada YouTube dan kita search dekat sini nombor 1 hingga 10. Okey. Ini dia search dekat dalam YouTube tu sendiri ya. Bukan daripada Canva ni. Canva ni dia bersambung dengan YouTube. So kita search ni, ini adalah video ni directly daripada YouTube. Okey, contoh saya nak pakai video daripada DDN Friends ni. Okey, kita klik saja dan video ni masuk. Video ni masuk, kita tarik dia sikit. Letak kat mana bagi dia cantik sikit. Okey, contoh kita dah letak video ni dekat sini. Okey, katakan ini kita punya slide terakhir. Okey, so kita tambah lagi satu slide. Kita pergi kepada template ni, kita pilih yang mana agak-agaknya. Okey, pakai yang ni ke? Okey, kita pakai yang ni katakan. Okey, sekian. Terima kasih. Okey, kita tarik dia sikit bagi dia panjang. Okey. Dari Cikgu Fahmi. Okey, yang ni tak nak pakai. Kita boleh delete. Okey, kita dah buang. Okey, sekarang ni katakan slide kita ni dah siap. Dah siap dah kita punya slide ni. Total dekat sini semua sekali ada berapa slide? Contoh dekat sini ada 6. Ada 6 slide, ada 6 pages. Okey, daripada 6 pages ni, kita nak mengajar tadi kan. Okey, kita boleh share link yang telah pun kita buat ni. Okey, kita copy link. Bila kita copy link tu, kita boleh pastekan kepada murid-murid kita. Kita boleh send link nanti. Contohnya tadi kita dah copy, so kita paste, ataupun murid-murid kita buka. Okey, dia akan dapat sama, exactly sama macam mana yang telah pun kita buat ni. Tapi dia tak login lah. Bila dia tak login, dia hanya boleh view sahaja macam ni lah. Dia hanya boleh view macam ni sahaja. Okey, itu kalau kita hantar link secara terus. Okey, kalau kita tak hantar link secara terus, kita nak mengajar. Okey, kita nak kongsikan, contoh kita nak buat pengajaran offline bukan online punya, kita boleh download. Gunakan fungsi download ni. Okey, kita boleh pilih dia sama ada nak jadikan dia PDF ataupun kita nak jadikan dia video. Nak jadikan dia video pun tak ada masalah. So nanti daripada slide yang kita dah buat ni, dia akan jadi video terus. Lagi nampak macam menarik kan. Okey. Ataupun contoh kita nak buat dia jadi video, kita pilih dia MP4 video, semua page yang telah kita buat dan kita klik download sahaja. Dan biarkan bar ni berjalan penuh sampai habis. Okey, sementara tu
Saya akan tunjukkan macam mana cara kalau kita nak mengajar secara terus daripada slide yang telah pun kita siapkan dekat sini. Okey, kita klik sahaja pada butang 3 yang dekat atas sebelah download ni. Kita klik dan kita pilih kepada present. Kita klik pada present dan biarkan dia standard dekat sini, tak payah ubah apa-apa. Sebab kalau kita ubah dekat sini, kita boleh pilih dia ada option sama ada autoplay ataupun presenter view. Kalau autoplay ni, slide ni dia akan berjalan sendiri. Kalau dengan standard ni, kita dengan standard ni tadi, kita yang akan kawal slide kita ni. Kita nak laju ke, perlahan ke, kita yang control dia. So biarkan dia pada standard dan klik sahaja present. Bila kita klik pada present, dia akan keluar macam ni. Nampak? Dia akan keluar secara full view macam ni. Macam mana kita buat presentation menggunakan PowerPoint. Dan kita klik sajalah dekat arrow dekat tepi ni, kita yang control dia. Kita mengajar, okey, ini nombor apa murid-murid? Ini nombor 1. Okey, ini pula nombor apa murid-murid? Ini nombor 2. So kapal terbang dekat sini ada berapa? 1, 2. Okey, jom kita tengok video pula. Okey, ini video yang kita dah masukkan tadi. Untuk playkan video yang kita masukkan tadi, kita klik je dekat butang merah ni. So video pun akan bergerak daripada YouTube yang telah kita masukkan tadi. Ini video ni direct daripada YouTube kan cikgu? Okey, so kalau tengok macam ni nampak macam kecil sangat. Anak murid cakap cikgu tak nampak. So dekat sini kita besarkan dia. Video ni automatic jadi full view. Macam mana kita tengok dekat YouTube tu kan? Dia boleh jadi full view juga. Okey. So selesai. Itu kalau kita nak secara live terus masa kita gunakan Google Meet ataupun Zoom dan sebagainya untuk kita mengajar anak murid kita. Okey. Itu kalau kita gunakan directly guna present untuk kita mengajar live. Selain tu dekat sini juga kita boleh share dia dengan kita punya Google Classroom kita kalau cikgu-cikgu ada create Google Classroom. Okey. Dan juga sambil kita mengajar, kita boleh record juga sebab dia ada fungsi present dan record dekat sini. So kalau cikgu tak mengajar, masa cikgu mengajar tu cikgu tak record dekat Google Meet pun tak apa, cikgu boleh gunakan fungsi ni. Present dan record daripada sini. So nanti cikgu hanya boleh, cikgu tinggal sharekan link dia sahaja. Okey, saya buka video yang saya dah download tadi, kita tengok dia jadi macam mana. Ini video yang kita dah download tadi. Okey, daripada slide yang kita buat, okey, dia jadi bentuk video, dia hanya bergerak, bergerak, bergerak terus begitu sahaja. Okey, jadi saya rasa sekian sahajalah perkongsian ringkas saya pada petang ini berkenaan dengan aplikasi Canva, yang mana saya sempat kongsikan satu fungsi sahaja, iaitu berkenaan dengan bagaimana untuk kita create satu presentation lah untuk mengajar anak-anak murid kita. So, segala design yang kita dah buat tadi tu, segala slide yang kita dah buat tadi, dia tersimpan ya cikgu dekat dalam Canva ni. Dia nampak ada dekat sini. Ni antara contoh yang saya dah buat lah. Ataupun kita boleh klik pada all your design. Bila kita klik pada all your design ni, okey, nampak dia ada semua yang kita design-design presentation yang telah pun kita buat tadi. Yang kita dah buat melalui Canva ni, dia akan automatic dia save dekat dalam Canva ni sendiri. Okey, sekian sahaja daripada saya. InsyaAllah ada masa ataupun ada kelapangan, insyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam perkongsian Canva ni. Mungkin saya akan terangkan berkenaan dengan fungsi-fungsi lain pula. Okey, sekian sahaja daripada saya. Saya serahkan semula kepada puan moderator kita, Cikgu Hanim. Dipersilakan. Okey, itu dia perkongsian tentang penggunaan Canva daripada Cikgu Fahmi. Okey, walaupun Cikgu Fahmi hanya sempat berkongsi dengan kita tentang satu fungsi saja iaitu create presentation, sebenarnya Canva ni kita boleh gunakan untuk banyak lagi. Contohnya, cikgu boleh buat sijil untuk anak murid menggunakan Canva dan juga
kad jemputan. Boleh kad jemputan birthday party sekolah ataupun hari graduasi, cikgu boleh gunakan Canva. Selain daripada penggunaan MS Publisher, PowerPoint, Canva ni adalah satu alternatif yang baik juga. Lagipun jika cikgu gunakan Delima ID, cikgu akan boleh explore Canva ni secara limitless. Semua functions akan terbuka kepada cikgu untuk cikgu explore, dan juga storage pun ada lebih daripada free user dapat. Jadi kalau cikgu berminat nak menggunakan Canva ni, dicadangkan, disarankan lah. Jadi cikgu gunakanlah, cikgu gunakan Canva ni melalui portal Delima ID yang kita boleh gunakan email MOE yang kita ada di didapati daripada sekolah masing-masing tu. Okey, itu daripada Cikgu Fahmi. Jadi untuk yang ketiga, kita teruskan bersama dengan Cikgu Muhammad Fazri daripada SK Section 7. Cikgu Fazri akan menunjukkan kepada kita bagaimana untuk menggunakan aplikasi Zoom dalam PDP. Okey, silakan Cikgu Fazri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Terima kasih kepada Cikgu Hanim, moderator kita pada petang ini, yang berusaha Puan Zulimah binti Mukib, penolong pengarah Seng Sosial merangkap penyelaras prasekolah sektor pembelajaran JPNS, yang saya hormati Puan Zarini binti Ghazali, penolong pegawai pendidikan prasekolah dan rendah PPD Petani Perdana, yang saya kasihi rakan-rakan guru yang setia menunggu sehingga slot yang terakhir pada petang ini. Okey, slot yang ketiga yang akan saya bentangkan, saya Cikgu Muhammad Fazri bin Ibrahim, guru prasekolah daripada SK Section 7 Shah Alam. Okey, tanpa membuang masa, kita teruskan dengan pembentangan mengenai aplikasi Zoom untuk PDPR secara online yang saya selalu gunakanlah sebelum kita mengajar secara bersemuka bermula 1 Mac. Okey. Teruskan. Okey, kita sekarang berada di zoom.us website. Saya tunjukkan sikit tentang pricing untuk free account. Apa kekangan dia? Kita cuma boleh hostkan kelas maksimum 40 minit sahaja. Tapi kita boleh add participant sebanyak 100 orang. Okay. Untuk pro account, kalau cikgu perlukan lebih masa, perlukan lebih daripada 40 minit, boleh subscribe pro account. Ini per year. Kalau dalam sebulan, dalam RM60. Macam saya subscribe pro account sebanyak PKP hari itu dalam RM60 untuk jalankan kelas lebih mungkin sejam kan. Kalau rasanya untuk free account dah cukup itu, kita plan PDPR kita untuk kelas dalam 30 minit, 35 minit. InsyaAllah sempat. Okey, itu untuk plans and pricing. Sign up, just click sign up. Kenapa kita kena sign up? Sebab kita nak hostkan kelas. Kalau untuk join kelas, tak perlu sign up. Okey, untuk parents yang nak join kelas untuk anak-anak dia orang, tak perlu sign up, just download Zoom app. Okey, simple sahaja. Isi apa yang patut diisi. Saya dah sign up, so saya nak sign in. Saya sign up menggunakan Gmail MOE ID saya. Jadi saya klik sign in with Google. Pilih account. Dan ini adalah paparan dashboard dalam Zoom. Kita punya account Zoom, free account. Okey, yang pertama yang cikgu kena buat, tukar dia punya profile picture, cikgu punya profile picture yang comel ni. Okey, yang kedua ini adalah meeting personal ID kita.
dan ini adalah link yang kita akan share kepada mungkin dalam macam saya dalam grup WhatsApp kelas. Setiap kali nak jalankan kelas, saya akan sharekan link ini bersama dengan passcode. Okey, passcode ni boleh kita boleh anytime kita boleh tukar passcode ni. Okey. So copy maklumat ini dan share di grup WhatsApp kelas. Lain yang penting pergi pada setting. Okay, waiting room ini saya on kan untuk memudahkan pengurusan masa permulaan kelas. So kita tahu mana murid kita yang masuk, confirm murid kita, baru kita benarkan dia masuk ke kelas. Okay. Meeting passcode. Di sini personal meeting ID, boleh edit passcode kat sini. Okay. Apa-apa passcode yang cikgu rasa sesuai, boleh tukar bila dah lama sangat pakai passcode yang sama. Untuk security, tukar sekali sebulan, seminggu ke. Okay. Baik, kita terus ke macam mana nak host meeting. Dia ada dua cara. Cikgu kena download Zoom app. Okey, saya dah download, saya tunjuk kat sini. Ni Zoom app. Kalau nak start meeting, boleh klik di sini ataupun saya tunjuk di sini. Saya akan selalu mulakan meeting with video off. Okey, klik sini. Sekiranya cikgu belum download, dia akan keluar macam ni dan cikgu kena download Zoom meeting, Zoom client. Dan bila dah download, kita open Zoom meeting. Alright, pastikan klik join with computer audio. Kalau kita tak klik ini, suara kita tak dengar. Ataupun kita boleh klik sini untuk automatically bila kita start meeting, dia akan automatically join with computer audio. Okay. Alright. Ini adalah paparan kelas online kita. Ini saya belum tukar profile picture saya. So, cikgu kena tukar dengan gambar yang lebih sesuai. Kucing comel ni. Tukar gambar kucing comel ni. Okay. Ini adalah panel meeting kita. Saya setkan dia sentiasa ada kat sini untuk memudahkan saya control kelas. Mute, kita boleh mute dan unmute. Boleh on video, stop video kat sini. Ada setting yang saya nak tunjuk. Video filter. Okay. Ini adalah paparannya. Video filter ni saya guna image background. Boleh guna video background. Kalau cikgu guna laptop yang high spec, i5 ke atas, sebab saya guna i3 dia tak support video filter. No, video background. Dia just support image background. Okey, kalau ada video background, boleh letak gambar ombak, laut, tepi laut. Lagi seronok. Okey, apa yang saya nak tunjuk kat sini adalah yang kat bawah ni. Saya suka guna ni masa mengajar. Kenapa? Contoh, saya ambil tu murid tengok lain kan, tiba-tiba boleh tukar-tukar pula speknya, boleh pakai mask, tukar pula mask ni, tiba-tiba gambar kalau mengajar topik haiwan, kita boleh guna filter macam-macam haiwan kat sini. Baik, okey, banyak ada frame. Ada apa lagi? Ada topeng, 3D eyewear, topi konvo pun ada cikgu. Okey, lagi satu, studio effects. Yang ini cikgu perempuan suka ni.
Kalau bangun pagi-pagi kan, tak sempat nak start kelas, tak sempat nak pakai lipstick. Boleh pakai lipstick kat sini cikgu. Ah, tengok cikgu, comel. Boleh pilih color merah, purple. Nak terang, nak gelap boleh. Tambah kening sikit. Gelapkan sikit kening. Ha, tu macam hantu Cina. Okey, cikgu untuk misai, tambah misai. Okey, saya suka main-main dengan benda ni masa tengah mengajar. Untuk bagi tarik minat murid kita. Okey, saya off balik. Pelik pula nampak. Okey, off balik. Mana tadi lipstick? Okey. Yang ini. Alright. Saya close. Banyak setting yang cikgu boleh explore. Tak sempat saya nak cover semua. Okey, oh, video balik. Okey. Saya nak tunjukkan macam mana rupanya bila kita jalankan kelas, bila ada murid masuk ke kelas kita, so saya akan join menggunakan saya punya phone. Saya klik link yang saya dah create. Saya punya personal ID dan passcode yang kita dah share pada parents. Masukkan passcode. Okay, bila ada murid yang masuk ke kelas kita, akan keluar notification atas ni sebab kita dah enable waiting room. Bila murid masukkan passcode, mereka takkan terus automatically masuk ke kelas. Kita akan letakkan dulu dalam waiting room. Kita admit. Kita check dekat list of participants ni. Kalau ada 10 orang pagi tu, confirm join kelas kita. Bila dah cukup 10, kita boleh lock meeting. Okay, lock meeting kat sini. Dan bila kita lock, maknanya tak ada untuk mengelakkan individu-individu yang tak dikenali masuk ke kelas kita. Okay, sebab kita dah share kan link. Alright. Sini kita boleh mute all. Kita boleh invite. Untuk mute all ni, kalau kita klik, kalau kita tick link ni, apa ni, kolom ni, maknanya murid boleh unmute mereka sendiri, unmute mic mereka sendiri. Kalau kita unclick, so mic setiap murid telah kita disable. Kalau kita nak mereka bercakap, kita boleh ask for untuk mereka unmute mic. Okey, mudah berbanding mute. Bila kita mute, dia unmute balik. Bila kita mute, dia unmute balik. Bising, kan? Kita tak boleh nak control. So, Zoom banyak benda yang kita boleh control. Itu salah satu sebab saya suka guna Zoom. Alright, bila dah dah cukup, dah confirm semua dah masuk, saya nak tunjukkan macam mana kita nak share screen. Nak mulakan pengajaran, kan? Okay, saya nak katakanlah bagi nampak ceria sikit, topi ke. Okay, share screen. Saya selalunya guna, saya akan share entire screen, keseluruhan screen. Ada whiteboard. So untuk memulakan kelas, saya akan share satu bahan PDPR yang dah dihasilkan oleh rakan saya, Cikgu Fahmi tadi. Okey, apa kelebihan menggunakan Canva dengan IDMOE? Saya akan tunjukkan. Ini adalah account Canva yang saya sign in menggunakan IDMOE. Apabila Cikgu Fahmi, dia create satu bahan dalam Canva, dia boleh assign saya sebagai co-editor. Okay, sebelum tu, ni saya tengah sharing. Saya akan pilih show video panel. Okay. Jadi, bila kita share, kita boleh tengok reaksi anak murid kita di sini. Okay. Alright.
Tadi kalau bila Cikgu Fahmi dah create bahan dalam PDPR, dia boleh assign saya sebagai co-editor. Macam mana kita nak tahu? Kita klik dekat notifications, akan keluar kat sini. Okay. And we share a design with you. Kita klik. Alright, ini adalah design bahan PDPR yang dah dihasilkan oleh Cikgu Fahmi. Kita boleh download ataupun saya nak present terus pada anak murid saya. Okay, kita boleh tengok di video saya punya phone. Itulah paparan yang anak murid kita boleh lihat kalau dia guna phone. Kita kena pastikan, bagi tahu parents bila dia online masuk kelas, pastikan kalau guna phone, sebab ramai yang guna phone, phone tu dalam keadaan landscape macam ini. Okey, bukan menegak landscape. So screen akan jadi lebih luas, besar, puas nak tengok. Alright, saya just tunjuk sikit. Mari belajar nombor 1 hingga 10 bersama Cikgu Fahmi. Okay. 1, kita sebenarnya boleh masukkan sound dalam Canva kita. Okey. 2, 3, oh tak ada 3. Okey, ini video. Kita boleh play video ni sambil-sambil. Tekan button subscribe dan tekan loceng untuk notification. Yeah. Alright. Saya stop sharing. Ini contoh kalau kita guna Canva, kita boleh share YouTube, YouTube video. Alright. Lagi satu. Okay, sebelum itu, bila kita share, pastikan ruangan share sound dengan optimize for video clip ni, cikgu tick kan. Jadi, bila kita share video dan sebagainya, sound dan video tu, dia smooth, lebih smooth lah. Dan internet pun kena stable lah, cikgu. Okay, sama juga dengan Meet kan. Satu lagi adalah penggunaan whiteboard. Dalam whiteboard ni, dia ada, dekat sini ada panel. Saya, okay, kejap. Saya show video panel. Apabila mengajar, saya banyak gunakan ini. Pen tab. Dia sekali dengan ini, pen. Okay, kenapa? Sebab saya punya laptop bukan jenis touch screen. Yang lama punya. Kalau cikgu guna iPad, Samsung tab, lagi senang. Sebab saya tak ada itu, saya beli ini pen tab untuk memudahkan saya menulis. Kalau guna mouse, tak berapa puas. Okey, contoh saya buat di sini. Di sini kita boleh guna text. Okey, kita draw. Pilih, boleh pilih colour. Kita ajar berdasarkan video tadi. Okey, murid-murid ini nombor berapa? 1. Macam mana nak tulis nombor 1? Eja 1, S, A, Sa, D, U, 2, 2, D, U, 2, A, R. Okay, minta murid ambil, sediakan satu kertas kosong, tulis ikut cikgu. Ini mungkin bagi yang dah advance yang boleh menulis. Contoh, saya tunjuk contoh. Okay, cikgu. Whiteboard, penggunaan whiteboard. Boleh clearkan all drawings, boleh save drawing kita. Okay, yang lain ini cuma simbol apa ni, nak pergi star. Okay, love. Right, clear drawing. Saya stop sharing whiteboard. Okay, satu lagi. Saya nak share satu apps yang saya gunakan. Okey, nama apps itu. Sekejap eh. Saya gunakan, saya share screen lah. Nama dia Drawbot. Drawbot. Nampak tak cikgu? Apps ni.
cikgu download, saya tulis kat atas ni, Drawbot. Nama apps ni adalah Drawbot. Saya showkan dulu video panel. Okey. Di sekejap, ke bawah sikit. Ini adalah panel untuk Drawbot ini. Kita boleh pilih pen, highlighter, text. Kita boleh pilih color. Okey. Drawbot D R A W B O A R D. Drawbot. Download di Microsoft Store. Cikgu perlu sign up dengan Microsoft account free dan baru boleh download Drawbot. Okey, ke desktop ataupun laptop. Ini adalah PDF. Kita cuma boleh guna PDF, cari bahan-bahan yang PDF ataupun kita boleh save as PDF. Banyak di internet. Okey, PDF download, kalau nak add tambah kat sini. Download, saya dah download siap-siap. Okey, just nak tunjuk cara penggunaannya. Contoh tadi permulaan kelas saya dah tunjuk Canva, video, YouTube, boleh tunjuk YouTube, dan lepas tu saya gunakan whiteboard. Okey, boleh draw kat situ sikit-sikit. Dan akhir sekali, katakanlah kita dah bagi dah, kita dah edar lembaran kerja pada murid untuk dibawa ke rumah. Katakanlah saya dah edar lembaran kerja ini kepada murid untuk murid bawa di rumah semasa PKP hari itu, dan saya save siap-siap dalam Drawbot ini. Di mungkin 10 minit terakhir sebelum kelas tamat, saya okey cakap okey semua tengok lembaran kerja ini, buka muka surat 1. Muka surat pertama ni, okay, murid akan dapat lihat di skrin. Kita akan buat sama-sama dengan murid. Okey. Contoh, padankan objek yang sama. Mana yang sama? Gambar yang pertama apa? Pemadam. Cari gambar pemadam. Mana gambar pemadam? Okey. Padankan. Macam mana? Garis. Garis. Okey. Lagi. No, gambar yang kedua. Jam. Mana gambar jam? Kita boleh tukar color. Biru. Gambar jam. Okey. Boleh tulis kat sini sikit. Okey, jam. Ayam. A-R-Y-A-M. Yam. Ayam. Okay, kita boleh warnakan gambar ni bila murid. Kita tunjukkan sikit kalau waktu dah tak sempat nak habiskan kelas dalam tempoh 40 minit. Okey, lepas ni murid-murid boleh sambung buat lepas kelas. Okey, siapkan yang ini. Okey, murid-murid buat muka surat 1 dan 2 sahaja. Contohlah contoh. Okey. Kalau yang nombor tadi, lembaran kerja nombor, kita dah belajar nombor kan, nombor 1 sampai 5. Mana tadi? Alright. Okay, sekarang ni cikgu nak, lepas kelas, cikgu nak kamu buat nombor 1. Macam mana nak buat nombor 1? Okay, daripada atas, turun bawah. Dari atas, turun ke bawah. Lepas itu, tulis dekat dalam ruangan ini. 1, 1, 1, 1. Dan boleh warnakan gambar. Warna gambar bag, gambar apa? Tangan, jari, warnakan. Tunjuk macam mana nak warnakan. Warna apa? Warna apa? Warna coklat. Okey. Tangan, warnakan. Kita boleh pilih nak dia punya size. Okey, tu size.
nak terang, nak gelap. Ini opacity. Okey. Okey, cikgu. Saya suka guna drawboard. Saya akan guna ini. Pen tab. Dan saya akan rekod video pengajaran saya. Bagi yang murid yang tak boleh join, saya akan upload ke YouTube untuk dia orang tengok selepas kelas. Okey, saya stop sharing sini. Yang ini. Untuk advanced sharing options ini, saya selalu who can share ni, saya akan set all participants. Okey, all participants, sebab katakanlah saya saya nak tunjukkan satu lagi. Macam mana saya guna phone. Saya akan join kelas menggunakan phone juga. Okay, sebab saya nak share kepada murid satu apps dalam phone yang lebih interaktif. Okey. Sekarang ni saya akan share menggunakan phone. Screen. Okey. Ini adalah paparan saya punya phone. Saya katakanlah saya nak mengajar satu apps ni, saya dah download daripada App Store. Okay, sekarang ni bila saya jalankan kelas, saya akan join menggunakan desktop dan phone. Okey, katakanlah saya nak mengajar huruf kecil. Kalau tadi nombor, awal nombor, boleh cari apps yang tentang awal nombor. Ini tentang huruf kecil. Huruf A. Cuma kekurangan phone, bila kita share screen phone ni, apps ni sebenarnya ada sound. Tapi bila kita share, murid kita tak boleh nak dengar sound tu. Saya pun tak tahu macam mana nak setting. Mungkin ada dia punya setting. Cuma paparan ni macam ni. Okay, katakanlah, okay. Macam mana nak tulis huruf A kecil, nombor satu. Kita gerakkan atas, ke bawah. Oops. Satu, dua. Okey, dia akan ada lag sikit lah. Okay. Satu, dua, tiga bintang. Kita boleh minta student kita untuk sentuh screen phone tu sama-sama. Okey. Yang kedua, B, contoh-contoh, okey. B, ni saya menggunakan screen phone, share menggunakan screen phone. Sebab itu saya setting untuk membenarkan participant share screen. Kalau prasekolah, saya rasa tak ada masalah untuk kita enable setting itu. Sebab dia orang memang tak boleh guna, tak tahu lagi nak share screen semua tu kan. Okay, B, satu, dua. Okay, lepas habis yang sesi kita share guna phone, kita boleh terus dengan drawboard tadi, lembaran kerja, buat sama-sama dan sebelum habis kelas, minta murid untuk buat di rumah. Okay. Itulah antara apa yang saya buat. Dan video, saya ada upload video di channel saya di YouTube. Sesi pengajaran, saya nak tunjuk kat sini, mungkin tak sempat. Cikgu boleh search PDPR Zoom Online Prasekolah. Ada saya upload kat situ untuk tontonan murid-murid yang tak dapat join kelas Zoom. Okey, saya rasa itu sahaja perkongsian saya untuk petang ini. Terima kasih kerana sudi menunggu di hari pertama Ramadan ini. Saya ucapkan selamat berbuka dan semoga kita dapat berjumpa lagi di akan datang. Semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada rakan-rakan guru. Itu saja, saya serahkan semula kepada Cikgu Hanim sebagai moderator kita pada petang ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Okey, itu dia perkongsian tentang penggunaan Zoom daripada Cikgu Fazri. Macam mana Cikgu? Saya rasa interface dia lebih mudah berbanding Google Meet sebab daripada Zoom ni saya nampak kita lebih senang nak mutekan participant, kita nak include participant untuk share dia punya screen pun boleh, dan kita nak integrasi dengan aplikasi lain daripada handphone kita, daripada laptop kita pun lebih mudah berbanding Meet. Cuma ada satu drawback lah, kalau cikgu guna akaun biasa cuma ada 40 minit percuma. Jadi kalau cikgu nak gunakan lebih lama daripada itu, cikgu perlu langgan dengan ada yuran tahunan dia yang kita kena bayar. Okey, jadi itu saja untuk petang ini daripada tiga orang guru yang berada bersama dengan saya dalam studio ni, iaitu yang pertama tadi kita bersama dengan Cikgu Azhar, kemudian kita teruskan pula dengan Cikgu Muhammad Fahmi, dan yang terakhir tadi baru saja berakhir ialah Cikgu Muhammad Fazri. Okey, terima kasih ya kepada yang bersama dengan kami. Sebelum kita habis, masih ada lagi selepas ini. Jadi kalau cikgu nak dapatkan kehadiran ataupun sijil, sila tunggu habis sesi ini. Terima kasih banyak-banyak.
lepas bunyi ni macam tu. Macam bunyi bersing ni. Oh. Gangguan ni ke? Internet ke? Audio ni. Tak boleh cah dah tu. Tak boleh cah dah ni. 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 Sayangnya Lala tak dengar suara. Tak dengar pantun. Aduh. Alhamdulillah selesai. Terima kasih banyak-banyak. Kita ambil gambar. Itu bagi itu. Tutup baik apa?